بدلوا تبديلا. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الدين بدأ غريبا ويرجع غريبا فطوبى للغرباء الذين يصلحون ما أفسد الناس من بعدي من سنتي. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من كانت الدنيا همه فرق الله عليه أمره وفقره بين عينين ولم يأتيه من الدنيا إلا ما كتب له ومن كانت الآخرة نيته جمع الله له أمره وجعل غناه في قلبي وأتته الدنيا وهي راغمة. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, tuan-tuan, puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan selamanya kita panjatkan syukur pada Allah. Kasih sayang Allah, taufik yang Allah bagi pada saya dan tuan-puan sekalian di dalam kesibukan segala rutin harian, Allah pilih untuk duduk pada satu keadaan peringatan akhirat. Dan perjuangan Nabi SAW ni benda yang sangat besar. Wallahi saya dan tuan-puan sekalian tak tahu bila saat akhir yang kita semua akan melangkah keluar daripada kehidupan dunia ni. Cuma yang pasti, bila sampai pada keadaan ketetapan Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, setiap jiwa pasti akan rasa mati. Thumma ilayna turja'un, kemudian pada kamilah semua akan dikembalikan. Sewaktu tuan-tuan perempuan sekalian, syukur ni benda yang sangat besar. Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa barik wasallam, satu orang insan yang Allah Subhanahu wa taala hantar untuk menyempurnakan keadaan kehidupan saya dan tuan-puan sekalian. Hanya dengan jalan yang ditunjukkan oleh Nabi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Itu saja jalan sebagai contoh ikutan. Kalaulah kita ambil, kita akan capai pada tahap kehendak kebaikan Allah Subhanahu wa taala. Kita semua sedang bergerak mencari bahagia. Wallahi, manusia yang paling bahagia yang pernah berjalan atas muka bumi ni ialah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kita nak bicarakan tentang seindah rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini kalau kita sembang, kita cerita pasal indah cantik, rumah yang indah, rumah yang cantik, yang kita gambarkan, mungkin yang kita nampak rumah tu mesti besar. Dalam rumah tu perhiasan-perhiasan yang hebat-hebat, mahal-mahal. Tapi tuan-tuan perempuan sekalian, macam mana rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam? Rumah satu orang lelaki yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Bandingkan dengan rumah saya hari ini. Satu ketika mana Sayyidina Umar radhiyallahu taala anhu dilantik menjadi khalifah, beliau adalah satu orang yang paling layak menerima zakat di kalangan orang-orang yang dipimpin oleh beliau. Sehingga kan para sahabat bermesyuarat supaya dinaikkan gaji Sayyidina Umar. Tuan-tuan sahabat mesyuarat untuk naikkan gaji Amirul Mukminin. Kalau kita tak payah mesyuarat nak naik gaji ni, naiklah. Berapa banyak nak naik, alhamdulillah, lagi banyak lagi baik. Tapi tak ada satu orang pun yang berani jumpa Umar, beritahu pada Umar yang gaji dia kami mesyuarat untuk naik. Tak ada siapa berani, melainkan mereka bertemu dengan Sayyidatina Hafsah radhiyallahu taala anha. Beliau adalah isteri kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah anak kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu taala anhu. Mereka jumpa Hafsah, beritahu pada Hafsah supaya apa? Supaya Hafsah jadi perantara antara mereka dengan Umar, beritahu kepada Amirul Mukminin, kami mesyuarat untuk naikkan gaji dia. Hafsah datang jumpa ayah dia, beritahu kepada Umar, wahai ayah, sahabat mesyuarat ni untuk gaji ayah naik. Tuan-tuan, apa jawapan Umar? Kalau kita excited, bos nak bagi bonus bulan ni,
Dan nak masuk Ramadan ni, bos bagi 3 bulan, Allah Akbar, seronok kan. Tapi Umar kata, wahai Hafsah, sebutkan aku satu persatu nama mereka, aku akan kenalkan pada wajah mereka sehingga mereka ingat apa yang mereka buat ni. Tuan-tuan, Umar merasakan satu keadaan yang membebankan dia tak kala dunia meningkat daripada kehidupannya. Sebab mereka ialah orang-orang akhirat. Mereka takut dunia akan menghancurkan akhirat mereka seperti mana dunia menghancurkan akhirat orang-orang yang terdahulu. Berapa zaman yang berlalu yang disebutkan dalam Al-Quran kerana secebis dunia, keseluruhan akhirat diruntuhkan. Disebutkan dalam surah Al-Qasas ketika mana Qarun laknatullah alaih menghadirkan harta-harta dia, dibentangkan di depan kaum dia untuk ditunjukkan segala kemegahannya. Orang-orang yang menginginkan dunia, Allah merakamkan perkataan mereka, alladzina yuriduna al-hayata ad-dunya ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu hazzin azim. Allah sebut dalam surah Al-Qasas ni orang-orang yang menginginkan dunia. Tak kala harta-harta Qarun dibentangkan di depan mereka, mereka kata, alangkah baiknya kalaulah kami ada apa yang Qarun ada. Sesungguhnya Qarun telah diberikan keberuntungan yang besar. Tuan-tuan perempuan sekalian, bukankah tu perkataan yang hari ni juga kita ucapkan? Bila kita tengok kawan kita dapat beli kereta baru sebiji, kita kata, Allah, kalaulah aku ada kereta juga macam tu. Kita tengok kawan kita baru lepas beli rumah sebiji, kalaulah aku pun ada rumah macam tu. Kita baru je tengok kawan kita meningkat daripada sudut dunia dia melebihi kita, kita kata, Allah, untung dia. Kalau aku dapat macam tu kan bagus. Kita mengulang perkataan yang disebutkan oleh orang-orang yang telah dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala sebelum daripada kita. Tapi di kalangannya Allah sebut, alladzina utul ilma wailakum. Di kalangan mereka ada orang yang berilmu juga yang Allah letakkan di celah-celah mereka. Tuan-tuan perempuan yang hadir pada kuliah, yang menginginkan kebaikan dunia dan akhirat, yang menghadirkan keadaan hati mencintai Allah. Kita bukan nak dunia semata-mata sekadar memenuhi nafsu dan keinginan kita. Orang-orang yang berilmu ni kata apa? Wailakum, kecelakaan untuk kalian. Perkataan ni kalau translate bahasa Melayu kasar sikit bunyi dia. Kecelakaan untuk kalian, kebinasaan untuk kalian yang menginginkan dunia. Apa yang Allah bagi itu dah cukup dah. Thawaballahu khair, bahkan pahala itu lebih baik liman amana wa amila salihah, untuk orang-orang yang beriman dan beramal saleh. Wala yulaqaha illa sabirun, takkan dia dapat pada keadaan tu melainkan dengan jalan sabar. Nak dapat pahala ni bukan senang. Bahkan dengan sunnah Nabi SAW, jalan pahala terbentang luas oleh Allah. Pahala ni bonus. Orang yang ikhlas bercinta dengan Allah, perkara yang besar yang mereka nak apa dia? Waridwanu minallahi akbar. Yang dia nak redha Allah. Dalam keredaan Allah tu, dia akan dapat pahala-pahala yang begitu besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, sewaktu bila Umar radhiyallahu taala anhu dicadangkan untuk naikkan gaji dia, Umar marah. Umar tengok pada anak yang dia sayang, Hafsah radhiyallahu taala anha. Umar tanya, wahai Hafsah, kamu mengetahui tentang Nabi sallallahu alaihi wasallam, kehidupan baginda lebih padaku, tolong bagi tahu kepada aku macam mana makanan yang paling baik yang Nabi makan dalam rumah kamu. Tuan-tuan, Umar tanya Hafsah makanan yang paling baik yang pernah Nabi makan dalam rumah Hafsah. Tadi sebelum kita keluar, kita makan apa? Saya sendiri, balon kari pak macam-macam. Bukan salah, cuma kita nak hadirkan Nabi SAW dulu macam mana kehidupan baginda. Perut baginda kosong daripada makanan, tapi hati baginda dipenuhi dengan iman dan kecintaan Allah Subhanahu wa taala. Hafsah berkata, wahai ayah, tak ada apalah makanan
yang baik yang Nabi makan dalam rumahku, melainkan satu hari itu aku keluarkan roti yang diperbuat daripada barli, aku sapukan minyak di atas dia, aku bagi pada Nabi sallallahu alaihi wasallam.